Seramai 150 jemaah haji kumpulan pertama rombongan kerajaan Johor berlepas menunaikan haji dari lapangan terbang antarabangsa Senai LTAS. Majlis pelepasan dan mengucapkan selamat jalan disempurnakan Menteri Besar Datuk Dr. Sahrudin Jamal di pintu 3 balai berlepas LTAS jam 12.15 tengah malam tadi. Dr. Sahrudin berkata jumlah keseluruhan jemaah rombongan kerajaan Johor pada tahun ini adalah seramai 400 orang dan membabitkan 4 fasa penerbangan. Sementara itu, Lembaga Tabung Haji TH dalam satu kenyataan memaklumkan rombongan pertama jemaah haji kerajaan Johor berlepas menerusi penerbangan KT23J MH84 08 menuju ke lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA.